tapi ya saroh saroh hawa ku ceramah ya saroh eh bekali ustazah tu kamu ya tau ustaz kena tu sunnah wakannya sunnah Nabi Muhammad istri Khadijah tua ustaz sunnah kita jawab kele heka ustazah Nabi Muhammad dapat Khadijah sunnah umur 40 gak 70 telajak sunnah bin Allah Allah Rabbi man ana man ana laulaku noya sejarah ni noya sejarah kita biasa ceramah di satu tempat orang tino saja-saja super maling ni orang tino tua-tua saya kata hei kita perempuan kita buat sejarah sekali kita jadilah perempuan super dengan Siti Khadijah jadilah perempuan we super dengan Siti Khadijah balah mana super Siti Khadijah Siti Khadijah semua harta dia bantu di jalan Allah dia tokek kain dia kerok kain dia kerok harta kerok segala-gala di jalan Allah hari dia mati kain kapen wak kapen main dia tak cukup hei perempuan hak mana main malam ni kalau tak ada duit kalau wak tali tekau boh tali tekau ada cicing boh cicing gigi pelang jangan tak laku boh bagi pelang ada tu dia boh cicing boh mah tapi Masya Allah dia mau boh sungguh mah 10 kau tali tekau ada lah jarah besok tali gelai tangi cicing nak tiu Khadijah mulai sudah siap ceramah ni ada seorang tua main tepi kita ya tak ustaz alah keju ku ni seorang bunyi pemengecih nak tahu ya tak ustaz kita pepalik Allah 70 romo keju dah mau 70 kita pun ya makak ya tak ustaz jangan panggil mak lah panggil kak jadilah ya tu kita pun ya kakak ya tak ustaz saya ni dengar ceramah ustaz kata jadilah seperti Khadijah ya apa kau jawab ustaz saya nak jadi macam Khadijah kita arah ni apa ni ya ni jadi Khadijah saya tanya kok mana Khadijah ya tak ustaz Khadijah dapat suami muda ustaz kau tu ya tu Khadijah ni dapat tu lelaki umur muda 20 lebih ya tu saya ni nak turu hak ustaz raya nak jadi isteri yang suami muda kita pun insyaAllah saya dah doa ya tu dah ustaz gini ustaz gapa ustaz lah jadi suami saya Allah kejuk la ilaha illallah umur 70 umur 70 kalau 17 tu lain kira umur 70 umur ni bukan lakon ni cerita sungguh umur 70 dah berkenaan kat aku la ilaha illallah 70 astagfirullahaladzim pas dia kaca teke demi kita tu nak dia hati reng huacan dalam teke bangkap medai Huacai ni bangkap dale kuaca rucai tong chai welai yau nan lekeun yu kambeun thapin mai mong mai yom pucha thoe krot arai thamai thung ma yen cha reum mi panha thi man khang kha huacai Allah Rabbi ya Karim Allah amma 70 dok teken nak kita patu kita terkejut hawa kita terkejut ya kata kenapa ustaz terkejut hati kak kecut ya tak Allah belah nyanyo dia Allah mujo ku tak ambil abini nak medah nyanyo dia tapi ya sarah hawa ku ceramah ya sarah eh berkali ustazah tu kamu ya tak ustaz kena tu sunnah wah kecek sunnah sunnah Nabi Muhammad isteri Khadijah tua ustaz sunnah kita jawab kelak heka ustazah Nabi Muhammad dapat Khadijah sunnah umur 40 kat 70 telajak sunnah bin Allah Allah Rabbi
Nitlah jauh sunnah ni. Kullu bir'atin dalalah wa kullu dalalatin finnah. Aku tak ambil 70. Allah, mujur tahu bini. Kalau ku mewabin ku tak ceramah dah malam ni. Hagano, toko ustazah kita. Hodo hubung mari. Toko muda kita, toko ustaz, mitam awe tak leh mari malam ni. Hagano. Bini lelah. Lelah nyawa dak leh. Pak ustaz kata. Ustaz kata no, tak leh ke tinggal ustaz, tak leh. Hagano minim merak. Male-male sebecek urat. Aku tak ada tengok kita. Kau cakap hubek puluh urat. Kemen hubek dia. Mujur aku tambah. Hagan ke lelah. Ke roh wajai. Ke nyawa tak terbaik. Bini lelah tak apa lagi. Tak kau nyawa tak leh. Hagan kena susu mu ayub. Allah Rabbi ya Karim. Astagfirullah.